Subaru as A1 lubang 100 200 300 400 500 A2 JS 700 800 A3 JS 4 lubang dan overtake 1.1 1.2 1.3 A5 retak memanjang 1.4 A6 alligator crack A7 retak memanjang 1.7 A8 segregasi aspal 1.8 1.9 STA2 2.1 9 SA 1 arah 1 arah itu 1 jalur 12 dep 2.5 A13 Cap 2.3
7. A14 JS 2.8 kali 15 lubang untuk fetching. STA3 ya. A16 Pertek. A17 Racing. 3.3 3.4 3.5 3.6 A18 JS 3.8 4 4.1 4.2 A20 JS. Bunyi lagi ya. 4.4 A21 Legator crack. Empat poin delapan. Jadi si burung-burung. 4.9 STA5 5.1 5.2 5.3 A22 overtake. 5.4 5.5 5.6 5.7 A23 jembatan. 5.8 5.9 bunyi terus. 6 6.2 6.3 6.4
24 alur. A25 alur. A28. A29. A26 overtake. A27 alur. A2 7.3 7.4 A28 overtake. Tujuh poin enam. A29 patching atau holding. 7.8. STA 8. A30 holding. 8.2. A31 RS. A32 RS. Satu poin eh 8.5. Delapan poin enam. 8.7. 8.8. A33 alur. 8.9. STA 9. 9.1. A34 A34 gorong-gorong. 9.3 A35 holding. 9.5 A36 patching. 9.7. 9. A37 alur. 9.9. STA 10. 10.1. A38 overtake. 10.2. 10.3. 10.4.
1.5. A39 holding 10.7 10.8 A40 S. Astaga 11. Sebelas poin dua. 11.3. 11.4 A41 overtake 11.5 11.6 11.7 11.9 STA 12 12.1 12.2 12.3 12.4 12.5 12.6 12.7 12.8 12.9 A42 upper tag 13.1 A43 SA 13.3 13.4 13.5 13.6 13.7 13.8 13.9 STA 14 14.1 14.2 A44 DEP atau JS 14.4 A45 holding 14.6
46 Pecing, 47 JS, 14.8, 48 Alur, 49 JS, 15.1 A50 retak, 15.2 B1 overtake, 15.4 15.5 15.6 15.7 15.8 B2 overtake, 15.9 B3 lubang, 16.1 16.2 B4 lubang, 16.5 16.6 16.7 16.8 16.9 STA17 B5 JS 17.1 17.2 B6 JS 17.4 17.5 B7 SA 17.7 B8 holding 9 JS 18 18.1 18.3 18.4 18.5 mulai macet barang sekolah, 18.6
B10K. Rp18,700. Rp18,800. Rp18,900. Rp18,900. Rp19,100. Rp19,200. B11K. Rp19,300. Rp19,400. Here.